Kau tak kumpulan ke? Kau perik kejap ke ni? Kau bangat tempat dia ni. Kena dia. Eh, pak air hau kena saja. Wah! Apa kau ni? Kau ni ke? Kau ni Tina bajra ya Tina Tina raja da jo jine Pari lagi koprol ke ini, Pari? Awak tim ke? Ciju. Tina bajra ya Tina Tina raja da jo jine Ah